empat mata berturut-turut. Sebenarnya Adam. Oh, tackling yang gagal dilakukan situ oleh Adam Aiman. Oh, dibiarkan keluar kali ini. Sasaran itu sememangnya cukup sukar. Oh, cantik daripada Azlan. Dan masuk. Wow. Dari Adam. Oh, percaya diapungkan. Azlan Alias, tampan yang baik. Tano keluar. Dan itu memberikan kemenangan untuk Kuala Lumpur Tanda. Wow, drama di stadium tertutup Gombada ini.